Malaysia hari ini, satu Malaysia lagu matikan semangat, dan ini semangat yang kita terus nak berikan kepada anda dengan pencapaian yang membanggakan di kalangan rakyat Malaysia ni. Kalau anda tengok di meja ni, nanti saya akan tunjukkan di trofi kemenangan mengalahkan 100 peserta lain dalam pertandingan reka cipta anjuran Bentley, sebuah syarikat di Amerika Syarikat. Kita nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita yang sudah datang, Profesor Dr. Alia Sabri Rahman, Dekan Fakulti Geoinformasi dan Harta Tanah UTM. Assalamualaikum, selamat pagi. Salam. Dan dua orang pemenang, suami isteri ya. Yeah. Alhamdulillah. Muhammad Uzair Ujang dan juga isterinya Nur Suhaibah Azri. Tahniah diucapkan mula-mula sekali. Terima kasih. Ya. Okey, orang macam saya ni bila baca tentang kemenangan ni, saya bangga. Masa bila baca produk atau hasil yang kalian lakukan kajian ini, saya jadi pening sikitlah. Unique ways of solving a problem using with GIS technology, untuk kategori kaedah penyelesaian unik menggunakan bantuan sistem maklumat geografi. Katanya nak, yang saya faham lah, nak mengetahui masalah perpaipan bawah tanah sebagainya kan. Mungkin Prof nak mulakan, okay, bagaimana boleh tercetusnya idea untuk menghasilkan sistem ini? Ya, terima kasih kepada TV3 kerana menjemput kami ke studio. Basically kita punya research direction cuba selesaikan masalah geospatial data bawah ground, underground, sebab sekarang ni masih tak ada lagi solution yang ada di negara kita. So kita di UTM dalam direction untuk menyelesaikan masalah dalam aspek 3D. Bila kita buat solution dalam 3D, lebih fenomena ataupun understanding of the real object lebih berkesan dalam bentuk 3D. Okey, dan dari segi pengkajian yang dilakukan, sebab yang uniknya Uzdir PhD, Suhaibah Masters, bagaimana adanya wujudnya kolaborasi suami isteri dan dua peringkat pengajian yang berbeza ni? Okey, pada awalnya memang kita lihat PhD dan Masters dua yang berbeza. Okey, walaupun berbeza, namun begitu ia bukannya the whole research of PhD ataupun the whole research of Masters. So cumanya kita ambil beberapa portion, semua portion daripada tu, dan kita lihat permasalahan di luar sana. Sebab kita dari dalam bidang dan sebagai penyelidik, kita akan lihat apa masalah di luar sana, dan kita cuba berbakti kepada community. This is the way kita contribute to the community. Maknanya ni tak ada kena mengenai dengan pengajian kalian secara langsung lah. Just a small portion. Just a small portion lah. Bukan kursus atau wajib buat kajian ni. Tidak. Jadi itu yang membolehkan kolaborasi dua peringkat pengajian berbeza tu. Okey, dan sesuatu apa ni, orang kata apa, necessity is mother of all inventions. Jadi mesti nampak suatu situasi atau masalah yang menyebabkan ini terhasil. Mungkin ada situasi tertentu ke, ataupun berdasarkan maklumat tertentu yang membuatkan kalian terpanggil untuk membuat kajian tentang perkara ni. Sebab kita tahu keadaan di negara kita ni masih lagi dalam tahap mula, dan masalah tu memang real yang berlaku di luar. Jadi kita cuba bagi satu solution yang boleh dipakai oleh terutama kepada company-company utility, company yang involved dengan telecommunication, gas pipeline, water. So 3D model membantu company-company ni. Termasuk juga government agency macam Survey Department of Malaysia. So, Survey Department of Malaysia sekarang ni ditugaskan untuk archive kan special data bawah ground. Jadi harap solution yang kita dapat ketengahkan ini boleh digunakan oleh agensi kerajaan dan juga companies. Dari segi permulaan dan peringkat-peringkat kajian tu sehingga terhasilnya sistem ini, bagaimana dilakukan? Mungkin Uzair boleh terangkan sikit kepada saya yang orang kebanyakan yang kita tahu, wow, ini satu teknologi yang interesting. Macam mana explain kepada saya? Dia pada asalnya kita lihat kepada 3D objek, sebab kita lihat pada primitif dia dulu, and then bila kami siap the core macam engine tu, and then bila kita lihat dah siap, and then kita ke masalah tentang utility. Okay, utility yang ada sekarang ni, kita ada 2D plan, yang mana kita tahu kalau 2D plan kita tidak dapat membezakan ketinggian pipe, kedalaman dia, kedalaman semua tu. So jadi apabila kita nak katakan ada nak baik pulih ataupun nak maintenance satu-satu pipe, kita cuba gali, dan kebarangkalian untuk terkena pipe ataupun utility yang lain adalah tinggi, terutama di kawasan-kawasan bandar. Jadinya kami lihat permasalahan ini,
ada boleh diadaptasikan dengan kami punya research. So kami cuba buat and then hantar kepada Bentley, dan tidak, kami pun tidak menyangka akan dapat award macam ni. Dan pihak Bentley sendiri pun dia tidak menyangka satu nama daripada Malaysia, sebab dia sangkakan daripada, sama daripada Tokyo ataupun daripada US, UK dan sebagainya. Kalau kita lihat daripada kategori, sebab ini ada 5 kategori, so kategori-kategori yang lain daripada New Jersey, New York, Israel, Poland dan juga dan nama kecil Malaysia. So dia kata secara tak langsung ini telah menaikkan research UTM dan juga nama Malaysia di pesada antarabangsa. Okey, dari segi pembahagian tugas kajian, bukan antara suami isteri lah, antara kalian berdua sebagai rakan-rakan researcher ni, apa-apa Suhaibah, apa fungsi yang dalam kajian ni? Fungsi saya dalam kajian ni, dalam kajian ni saya lebih kepada design dia punya database, okay, dan macam mana kita nak modelkan 3D objek lah dalam database. Tapi bukanlah keseluruhannya saya buat, still lagi kami ada collaboration dalam bahagian tersebut. Tapi bahagian lain seperti engine dan rendering ke apa semua lebih kepada Husni lah. Okay, dan database tu pasti dia, contoh bisa kata sistem perpipan di Malaysia tu, bagaimana mengumpul data-data atau bagaimana diperolehi? Kita ada dapat beberapa sumber data, dan sebelum ini pun kita ada bekerjasama dengan universiti di Istanbul, dan dapat beberapa data daripada sana. Namun untuk Bentley ni kita hantar beberapa utility di kawasan PJ just dalam 3 km radius saja, untuk dapatkan senario yang mana benda ni boleh diimplementkan ke mana-mana utility. Dan sebab kita lihat apa yang ada sekarang, kita di luar sana tiada database. So kita boleh propose a database yang kita menggunakan Oracle Spatial. So jadinya boleh store banyak data dalam tu, dan secara tak langsung juga ia adalah 3D. Bukan 2D lagi. Ya, dan boleh tengok daripada sudut yang berbeza-beza. Ya, kita boleh tengok pipe yang dekat, dan kita boleh buat analisis. Kita boleh tahu volume, kita boleh tahu diameter, kita boleh tahu berapa depth dia. And then kalau for example macam dalam video kita ada tunjukkan depth 4 meter, berapa banyak pipe yang ada. So daripada analisis tu kita panggil daripada database, kita boleh tahu semuanya apa yang ada. Okay, orang biasa-biasa ni membayangkan filem-filem seperti Mission Impossible kan, bila ada apa aksi-aksi bawah-bawah tanah tu, membayangkan computer generated images, sebegitulah ya, lebih kurang macam itulah. Okay, Prof, akhir sekali, ke mana hala tuju selepas menang anugerah tu? Satu pencapaian lah. Kemudian kita nak aplikasi ni kan kepada syarikat utility, dan kalau boleh nak dikembangkan lagi lah, lepas ni ke mana? So kita cuba create satu sistem yang lebih integrated. Sekarang ni dia macam ada fragmented sedikit. Visualization 3D satu bahagian, tapi satu bahagian kalau boleh in one system, kita boleh create integrated system. That's our research direction. Maknanya dia tidak terhenti di sini, ada lagi kesinambungannya. Mudah-mudahan. Ini